Okay, let's go. Kita jalan. Oh, tinggi, tinggi. Thank you.
sekarang kita sampai dekat Esplanade. Duk depan Syaril, nanti hang tak ada nanti gambar hang. Oh ya, naik binti ke? Kita pusing lu, pusing lu, pusing pusing tepi lu. Nanti nanti kita kita berhenti. Kita lama kat Joshua ni. We'll be right back.
Ha?
Sini, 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 depan, depan. Ni. Boleh. Mana? Mana pagi depan? Tu. Allah. Boleh ni. Ya, jangan pagi. Tu ah. Kat sini ah. Mana? Tapi masalahnya ni kita tak boleh duduk jauh. Mana? Tak boleh buat. Kita tak ada tempat ni. Yang tak boleh nak ni ya. Mana? Tak letak ni mana?